bersama saya Muallim Firdaus. Alhamdulillah, pada hari ini telah diadakan taklimat peperiksaan SPPIM iaitu syahadah pentaksiran pelajar ikram muslih. Seramai 22 orang telah terlibat taklimat ini yang terdiri daripada pelajar Banin seramai 12 orang dan Banat 10 orang. Taklimat ini disampaikan oleh Muallimah Mas Sariza binti Mat Isa dari Sekolah Rendah Al-Azhar Jidra Kedah. Kita ikuti laporan bersama Muallim Abu Bakar. Siapakah? Apa? Khalid Al-Walid. Ha, kamu nak jawab apa? Tak ada. Perlu langsung. Kamu kena jawab. Khalid Al-Walid ialah yang mana 20 soalan tadi tu 20 markah. Satu soalan, satu markah. Ha, yang ni kalau tembak bernasib baik, kenalah. Kalau tembak tak bernasib baik, tak ada kena. Lebih baik baca buku. Okey. Sama juga pecahan tahun diambil daripada tahun 4 sikit, tahun 5 sikit. Ya, tahun 4 akan ambil lebih kurang 14 soalan. Kamu belajar sebuah buku tu kan? Ha, ambil 14 soalan je daripada tajuk awal sampai tajuk akhir tahun 4, ambil 14 soalan je, campak. Okey, tahun 5 pun lebih kurang 14 soalan dan tahun 6 12 soalan. Campur ke semua tu akan jadi 40 soalan untuk 40 markah. Sekarang sedang melangsung taklimat cara menjawab soalan SPPIM yang disampaikan oleh Muallimah Mas Sariza. Markah untuk lisan bahasa Arab adalah 100%. Hafazan Al-Quran pun 100%. Tilawah Al-Quran 60 markah untuk amali. Untuk lisan 60 sahaja tilawah. Dan yang terakhir adalah TKRSM 60 markah untuk amali. Bersama saya Muallimah Mas Sariza, iaitu penceramah teknik menjawab soalan SPPIM. Jadi di kesempatan ini saya ingin bertanya kepada Muallimah berkenaan SPPIM. Kita dapati ramai masih tidak mengetahui bahawa sekolah-sekolah muslim mempunyai peperiksaan utama seperti mana SPPIM. Jadi saya mahu Muallimah menerangkan sikit berkenaan peperiksaan SPPIM ini. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Peperiksaan SPPIM ni diadakan untuk pelajar tahun 6 bagi sekolah-sekolah muslih di seluruh Malaysia ni lah. Di mana peperiksaan SPPIM ni adalah pentaksiran pelajar ikram muslih. Peperiksaan ini melibatkan mata pelajaran syariah iaitu pelajaran agama. Kita dapat lihat kalau kita UPSR dia fokus kepada akademik, pencapaian pelajar. Tapi bagaimana pula dengan peperiksaan SPPIM? Apakah fokus utama peperiksaan SPPIM? Okey, fokus utama kita adalah kepada ilmu agama, di mana lebih kepada akhlak, akidah. Maksudnya kita tahu bab ketuhanan, bab ibadah. Maksudnya soal agama ni diterangkan lebih terperinci dalam pelajaran yang diajar di sekolah-sekolah muslih ni daripada tahun 1 hingga tahun 6, di mana daripada peperiksaan akan dimasukkan daripada tahun 4 hingga tahun 6, di mana mereka belajar dan aplikasi di sekolah. Okey, terima kasih diucapkan kepada Muallimah Mas Sariza kerana sudi bersama-sama kami pada hari ini dan juga berkongsi maklumat berkenaan peperiksaan SPPIM, khususnya cara atau teknik menjawab kepada pelajar sekolah rendah Al-Itqan. Sekali lagi diucapkan terima kasih kepada Muallimah. Saya Abu Bakar bin Abu Mansur melaporkan untuk unit berita Pusat Pendidikan Al-Itqan. Terima kasih diucapkan kepada Muallim Abu Bakar di atas laporan sebentar tadi. Diharapkan calon peperiksaan SPPIM pada tahun ini dapat meraih keputusan yang membanggakan. Kami di Sekolah Rendah Al-Itqan komited ke arah melahirkan generasi Rabbani. Jangan lupa melayari laman YouTube kami di MyItqanTube Channel 1 dan laman Facebook Pusat Pendidikan Al-Itqan Pulau Pinang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.